ูชอบปะไม่ช้าฮัลโหล1 2 3apa one two three kamu lagi tunggu tunggu你哪有帮我整吗？你先给他带路，带路，带路，带带带带带。好文亮，你吓死我！哎，半傻文亮，他把我打傻了。Champion。Malaysia. Abah, abah, kat som dok kini bu. Kau mungkin nak cak. Abah, kau mungkin nak cak. Mungkin ni kau mungkin. Kau kau. Kau kau sekarang jenu. Eh, kita tahu. Kami siap. Lagi kau main main. Yang lepas tu. Bada bada hot jelah tu itu tuan. Two three. Abang abang abang, nasi panas nasi timu. Bong de. Alam kita tu, tak cukup dor, dor. Alam kita lah, alam. Hey, tu tu siapa dor nak? Hey, hey. Kalau kalau belum Jepang mana dong? Okay, this is game Navy. Nata, nanti game nata. Abu nak cuit nanti on terlalu. Jangan cuit cuit lah.哎，来，金水银。
2, 3. Que massa kid. Ya,